Right, right. Komandai, komandai. Nada, nada mila, nada mila. Tapi pasal tiada. Tapi kalau kabel bimbit dia anda. Tamakan, tamakan. Obat kiamat ini mah, obat kiamat ini mah. Kahan tak? Endun tu nak. Makan tak? Makan tak? Kahan tak? Endun tu nak. Kahan tak? Endun tu nak. Anda skirt tega. Minis skirt tega. Ini macam apa? Kalau buka rumah. Arey, arey, arey.